Nada, Ah. esto es listo, me voy a cambiar un pedazo. Vale, cambia esto. Sí, un poco aquí. Kirim dan ke grup. Berikan tu pun Rico jero. Yeah. Wah. Yeah, Haji. Ini jadi banyak kan. Jeruk bosot, tadi nak. Jema, baju ni dia mau beli kan? Jadi, tas tiang aja. Nanti tadi kunci orang ni mak ada. Kalau ni kami. Ini kakak pun. Ini nong tu masih ni nong. Ikan ni. Betul dah. Ada jio lu, jio, jio. Ini tak cuma. Ah, pasang pasangan. Oh, ni ni. Aku cinta ni. Ni lagi sih lu. Pegang ada pun. Ambil. Tuh, abang siapa? Nenek. Tuh. Nenek, abang mana nih? Belas semua. Belas semua orang kafe tu mana semua orang? Ah. Hei. Thank you.
Ya va bayar sih ngalahin. Orang ada pasangan kok. Belum nikah ya? Belum. Apa? Takut?
Punggung. Yeah.